Okay. Alright. Okay. So we are going to use the energy cycle method for here. Energy cycle method adalah seperti apa yang saya pernah ajar dalam awal hari tu. Okay, yang di mana kamu kena form a cycle, you have your arrow coming down, you have your arrow going up, you need to form this cycle. Alright, the vector. So that is what we are going to do. Okay. So as always, how do we start our energy cycle? We will always start with what we want. So look at what we want. We want enthalpy of formation. So I will always start with the enthalpy of formation as our first equation. I hope at this moment, everybody should be extremely good at writing the equation. Enthalpy of formation for ethyne C2H2, dia akan menggunakan carbon solid, okay, and your hydrogen gas, forming your C2H2 gas. Remember, dua carbon adalah gas. Okay. So, check your face and check your balance equation. Alright. Make sure they adalah balance. Bear that in mind, that is the enthalpy of formation that we are looking for. So, selesai yang tu. Kedua sekarang, kita nak complete the cycle by using the formation and the combustion given over here. Alright. Sorry on my phone, let me throw it aside first. Sebab ada meeting pada masa yang sama, tapi saya tak nak masuk. Yeah. You guys lagi penting, mana boleh tinggal you all. There is one moment saya dapat message meeting dalam lepas kelas F4 tadi. Pukul dalam pukul 4 macam tu lah sebelum saya balik kerja. Lepas tu, there is one moment that saya perlu cancel kelas ke apa tu. Obviously, saya tak cancel kelas lah. Alright. So, sedih kan? Okay. Over here, formation. If you look at it, dia hanya bagi value. So, apa yang kita kena buat? Kita kena tulis equation. So, I really hope that you see the importance of your equation. Your CO2 over here, equation dia saya conteng dulu kat tepi ya. Equation untuk CO2 adalah carbon, solid, tambah oxygen gas, forming carbon dioxide gas. Okay. Next, formation, water, hydrogen gas, plus oxygen gas forming H2O liquid. But the problem arise kat sini adalah balance equation. Kita pergi kat balance equation sekejap lagi. Combustion of C2H2. C2H2 gas burn in excess of oxygen forming carbon dioxide gas and also H2O liquid. Okay. So, sebelum saya move on, saya nak pergi kepada balancing equation. Remember the one mole thing? Enthalpy of formation, guys. Siapa patut pegang one mole untuk formation? Product atau reactant? Product. So, pacik ni kena one mole, pacik ni kena one mole. Macam biasa. So, when you balance your equation, check. Satu carbon, dua oxygen. Okay. Dua hydrogen, satu oxygen sahaja. So, 1/2. Nampak? Combustion pula. Siapa pada combustion? Siapa patut pegang one mole? Reactant. Thank you, Ilham. Reactant kena pegang one mole. Nampak? Dia berubah. Okay? That is very important. We've been talking about this dari before holiday lagi. So, you have your 2 CO2. You have your 1 H2O. 4, 5. 5/2. Setuju ke dengan jawapan saya? Okay. Setuju? Alright, nganggo. Okay. So, over here, saya ada equation yang diberi. Saya ada equation yang saya nak. So, how do I complete the cycle? Cari benda yang sama terlebih dahulu. Kita ada 3 equation, nampak? Kita ada 3 equation. Aku nak guna yang mana dulu? That is the problem. Saya nak start kat mana? Cari benda yang repeat. Cari benda yang repeat. So, benda yang repeat kat sini, alright, one of the thing yang repeat kat sini adalah your carbon. Kita cari carbon. Tengok kat equation mana yang pegang hanya carbon. Equation yang hanya pegang carbon. This one. Nampak? Okay. That is the way kita start.
That is the way kita start. Selalu budak akan kata Hassell's Law, teacher, saya tak tahu saya nak start kat mana. That is the problem. Saya tak tahu saya nak start kat mana. Start dengan equation yang kita nak. Always start with what we want. And then check apa yang sama. Cari apa yang sama. Dan daripada benda yang sama ni, carbon, remember the rules of thumb in your energy cycle, tak boleh ada benda yang sama repeat. Ingat yang tu? Kita tak boleh ada benda yang sama repeat. So, jangan tulis balik carbon. Kita guna carbon yang kita dah tulis. Look at the arrow. Arrow adalah daripada carbon. Arrow adalah daripada carbon ke CO2. So, cara Miss Wong tulis, turun ke bawah, CO2, gas, oksigen ni kita letak atas arrow. Alright, oksigen ni kita letak atas arrow. Ada buku yang ajar macam ni. Ada buku yang dia akan tambah oksigen kat bawah. Tambah O2. Pun boleh. Alright, prefer cara mana? Prefer tambah ke prefer duduk atas arrow? Tak prefer mana-mana, Miss Wong kita tak minat mana-mana cara. Saya akan tunjuk dua-dua. Untuk yang ni kita letak tambah dulu lah. Okay. Tapi masalah dia sebelum kita letak tambah, yes, saya akan tambah O2, gas. Okay. Saya ada arrow turun ke bawah. Alright. Arrow me. Letak atas arrow. Okay, letak atas arrow pula. Alah, saya dah tulis lah weh. Guna yang ni lah. Suka atas arrow boleh lah. Saya kata Miss Wong tanya betul tak nak ikut. Ikutlah apa. O2 gas. You know what's the problem arise? Dia benda yang sama. Tapi adakah bilangan dia sama banyak? Tak. Betul. Kat sini, saya nak. Kita nak yang ni yang kita nak tau. Yang ni yang kita nak. Kita nak 2. Tapi saya hanya ada 1. So apa yang kamu buat? Kita darab 2. Semua ni kita darab 2. So saya akan jadikan dia 2. Saya akan jadikan dia 2. Saya akan jadikan dia 2. Tapi sayang, bila semua benda dah darab 2, okay, saya akan dapat 2 CO2. What happened to the value? What happened to the value? Boleh ambil terus? Times 2. Kita times 2. Kita akan ambil, very good, negative 394 darab 2. Setakat ni, ada masalah? Okay, boleh. Beside the arrow, must we write the enthalpy change? Alright. Beside the arrow, do you need to write the delta H formation? You can skip the delta H formation. You can put in the value straight away. Okay. But if you decided not to put down the value, kalau soalan kadang-kadang dia tak bagi value kan, dia bagi delta H formation je. Dan kamu akan letak delta H formation darab 2. Both way. Anyone. Dua-dua cara boleh. Okay. Kalau saya nak senang, saya letak value terus. Tak payah ganti nanti. Kita akan letak value terus. Okay. Yang tu cara senang lah. So, dua-dua cara boleh. Selesai yang tu? Okay. Boleh. Kita tukar colour sikit. Kita tengok benda lain pula. Okay, kita tengok pula hydrogen. Dan good news, very good news adalah setiap equation kita guna sekali je. So kalau yang ni dah guna, tak payah tengok dah. Kita takkan guna balik. Better? Alright, so tak payah repeat benda tu, tak payah tengok 2 kali. So right now kita tengok pula hydrogen. Cari hydrogen duduk mana? Sama macam tadi, check bilangan. Saya nak 1. Saya ada 1. So for this one, do I need to times with anything? No. Kita boleh ambil terus. Macam biasa, masa kamu ambil, sayang berhati-hati dengan arrow. Tengok arrow adalah daripada atau ke. Jangan salah arrow. So arrow adalah daripada hydrogen gas. Arrow turun ke bawah, tambah dengan 1/2 oxygen gas. Okay. Dapat apa? Dapat 1 H2O liquid. Okay. Value berapa? Value adalah negative 286. Setakat ni.
Boleh ke? Okay, good. Seperti yang saya janjikan, satu equation guna sekali je. So kamu tinggal satu je. Nampak tak? Alright, nampak tak? So jangan fikir lama sangat nak mula macam mana. Saya menyampah kat budak kadang-kadang kamu stuck lama sangat, kamu fikir saya nak mula dengan apa. Tak payah, saya bagi tahu siap-siap. Always start with what you want. Apa yang saya nak? Equation tu pertama. Benda kedua, cari apa yang sama. Mula dengan benda yang sama. That's it. Tak payah imagine, tak payah cari benda lain. Okay? Next. And this one. Obviously, saya ada CH2. Nampak tak CH2? Nampak tak CO2? Nampak tak H2O? Can you see the equation already? Alright. But if you look at the arrow, check the arrow. Like I always say, yang akan menyebabkan kamu salah adalah arrow. Check the arrow. Arrow adalah daripada C2H2. So, daripada C2H2 akan menghasilkan diorang dengan tambah 5/2O2 gas. Okay. Alright. Tambah. First and foremost, agree dengan arrow ni? Agree dengan arrow ni? Nampak ke cycle tu? Okay. And then, value dia berapa? Negative 1,300 kilojoule. Beres? Are we still together, guys? Oh, because I have two screens, so you'll see my macam ni sebab you are on this screen. Okay? Okay ke? Boleh ke? Ada soalan setakat ni? Ask yourself, benda ni senang ke susah? Benda ni senang. Tapi apa jadi if you get all this wrong? Or I would say you are not getting this wrong. Or what would happen if you cannot even write the equation? Can you get the energy cycle? Like I said, semua benda dalam chapter ni senang. Satu je. Equation betul ke salah? Okay? Get the equation right. When you get the equation right already, guys, the next thing adalah check coefficient. Perlu darab 2 atau tak perlu darab 2? Perlu bahagi atau perlu darab? Yang tu kena check. Okay? And last but not least, macam biasa, we already get the cycle. I hope you can see the cycle. Can you see the cycle over here? Alright, and we move to our vector. And since we are moving to our vector, first and foremost, which arrow are we looking for? This is the arrow that we are looking for. So yang lain kita kena check lah, dia bertentangan tak? Saya nak ingatkan sekali lagi, arrow yang bertentangan adalah like this. Okay? So this one, bertentangan? Okay. This one, bertentangan? Okay, Iza dok mengangguk. Okay, Afiq dok mengangguk. Okay. So what about this arrow? No. Alright, no. So what do we do? Kita terbalikkan dia. Oh, semua tunjuk jari je. Okay, tunjuk jari pun tunjuk jari lah. Saya terima segala apa benda yang mak nenek yang pun bagi kat aku. So tunjuk jari lah kamu. Kita tukarkan dia. Do we only change the arrow? No? What else? Change the magnitude. Change the Tukar value dia. Thank you. Dari negatif jadi positif. Kalau positif, tukar jadi negatif. Itu je. Kita terbalikkan sign je. Alright? And then your mathematics come in. Perkara rumus kamu adalah as simple as benda yang saya nak jadikan perkara rumus sama dengan berapa? Jawab Suren, to answer your question, why do I put in the value straight away? I can use it straight away. Okay, I can use the value straight away. So you can put straight away 2 darab 394 tambah dengan bracket negative 2x6 tambah dengan positive 1300.
And I hope you remember, I really hope that you remember one thing. All the value must come with the sign. Okay? Ada masalah? Senang. Masalah dia satu je. Equation awal tu betul tak? Tu masalah dia. Okay? So please get it right. Okay? Practice, practice, practice. Kalau tak faham sangat lagi nak tulis equation macam mana, kena tanya. Okay? Mr. Lim, are you okay? Yes, madam. You look very Yes, miss. emo this week. Why you gaduh with girlfriend? Yes, miss. No, because I'm sitting at the corridor now. Oh, throw your girlfriend away if you gaduh with your girlfriend. Tell your girlfriend I don't want you. It's fine. Alright? It's fine. Don't look so emo. You look emo since Monday. Monday like cheap small. I know. Wednesday like cheap small. Yesterday, right, class? In and out, in and out, in and out. Macam nak tak nak je. Okay, definitely not your fault. Okay. Over here, kamu akan dapat value kamu. Can I know the answer in positive or negative? Positive. Thank you. Last thing. Unit. Kilojoule per mole. Mimi say kilojoule per mole. Yang lain? Agree? Not agree? Agree? It's a kilojoule per mole because... Positive. Yes. Because the one that you are calculating is formation. Kalau yang kita kira adalah benda yang kita tak tahu. Kalau equation yang kita kira adalah benda yang kita tak tahu, dan kita takkan letak kilojoule per mole lah. Kita akan letak kilojoule je. Alright? Agree. Okay. So, kalau dia adalah positive, make sure you calculate the value positive and then put down the positive. Jangan tinggal positive tu. And unit kamu adalah kilojoule per mole. Tekan calculator sendiri. Okay. Alright. Question so far? Boleh buat? Senang. Tak pernah susah. I never lie to you, you know. But you always lie to me. So you always broke my heart. Right, Mr. Lim? Trying to be emo. Same face as you. Okay. So, this one. Next, saya suruh cuba guna algebraic method. Okay. The problem is, bila masa nak guna method mana? You have tried both. Okay. Which one is easier? Algebraic or energy cycle? Yang jimat masa sikit, yang cepat sikit. Rasa yang mana? Dua-dua susah, Miss Wong. Alright. I think most of the time student will prefer algebraic method. Okay. I prefer both. I'm happy with both. So if you ask me, dua-dua cara boleh guna. Tapi kalau soalan memang minta energy cycle, dalam soalan tu dia ada statement by using energy cycle method. Sayang, hang jangan gatai punggung pergi buat algebraic. Faham? Mesti guna energy cycle. And if you ask me, yang mana paling senang? Algebraic. Kalau soalan tak minta energy cycle, sebenarnya yang paling senang adalah algebraic. Sebab most of the question, algebraic boleh settle. Tapi ada setengah soalan, energy cycle method tak boleh settle. Okay. So if you ask me, soalan tak minta mana-mana cara, which one is the easiest? Algebraic. 99.9% soalan boleh settle dengan algebraic. Okay. Alright. So tak payah bazir masa untuk try and error kat situ. So over here, we are going to use the algebraic. The heat combustion is given. Alright, that is our delta H combustion of C6H6. The heat vaporization. I've told one of my class, I think today. What is actually vaporization stand for? Atomization. Atomization. By the way, kelas yang lain bukan sebab kelas ni pandai ya, tak, sebab saya dah bagi tahu. Alright, it's an atomization. Jahat gila mulut aku. It's an atomization, sayang. Vapor means jadi gas. Betul? Vapor means kita nak jadikan dia gas.
So it's actually your atomization from your liquid to gas. Alright. So yang ni, calculate the delta H for the reaction below. Yang ni senang. This one is the one that I'm looking for. Not formation, sorry. Delta H only. This is the delta H I'm looking for. Okay. If you look at it, guys, what type of enthalpy do you think it is? By looking at the equation given, what enthalpy do you think it is? Enthalpy of combustion. Thank you, Suren. Enthalpy of combustion. Nampak tak? C6H6 gas burn in this. Okay. Dia sebenarnya adalah enthalpy of combustion. Dan kalau enthalpy of combustion, sebelum kita kira, hang rasa jawapan dia positif ke negatif? Negatif. Kilojoule per mole. Nampak? Kamu boleh teka dah jawapan tu. Alright. So now I want to do the equation. Yang ni yang saya nak. Saya tulis dulu equation yang dia bagi. I want the combustion. Okay, ni bukan combustion, sorry. Because of the phase. It's just a reaction. Sorry. Because benzene should be a liquid from the beginning. Yes. It's not a combustion, sorry. Okay, so kita tak tahu sama ada dia negatif atau tak. Tapi yang pasti dia kilojoule lah. Sebab dia adalah gas. Alright, benzene occur naturally as a liquid. So tak apa, tak payah. Dia hanya adalah delta H reaction yang kita nak cari. Okay, tak ada isu lah. Okay, pergi kepada apa yang dia bagi. Dia bagi delta H combustion. So kita tulislah C6H6 liquid. Dia berubah kat sini je. Liquid tambah 15/2 oxygen gas. Jadi 6 CO2 gas tambah 3 H2O apa? Delta H liquid. If you remember when I teach you about combustion, I insist so many times that your liquid of water will be used in the combustion. And can you see the difference now? Nampak dah? Okay. So next, apa lagi yang dia bagi? Atomization of C6H6. Yang ni senang. C6H6 liquid. Atomization. So jadi C6H6 gas. Okay. So dia akan jadi delta H, dia guna vaporization, kita pun guna vaporization lah. Equals to 33.6 kilojoule per mole. Alright. Satu lagi saya ada H2O. H2O liquid jadi H2O gas. Banyaknya arrow saya. Tak payah arrow. Okay. Yang ni adalah delta H vapor of 44.0 kilojoule. Okay. Dah. Next question. Rasa-rasa enthalpy of vaporization ni positif ke negatif? Liquid jadi gas. Negatif. A bit of tips. Liquid bergerak laju atau gas bergerak laju? Gas. Gas bergerak laju. So saya ada liquid yang bergerak lambat nak berubah jadi gas yang bergerak laju. Saya akan buang tenaga atau saya akan ambil tenaga? Receive energy. Ambil. Nazin ambil, Suren ambil lagi. Safi? Ambil. Ambil. Kita akan absorb heat. Positif. Okay. Alright. Jangan ambil, jangan assume kalau dia positif tu positif terus tau. Dia kadang-kadang tipu je tu. Alright. Kalau, contohlah kalau dia bagi enthalpy of combustion, dia tak bagi negatif. Hang rasa dia positif tak?
Tak kan? So dia mesti negatif. So kamu kena fikir jugalah. Sebab tu saya selalu cakap, kamu kena fikir apa yang berlaku. Kalau dari liquid jadi gas, liquid dengan gas bergerak lagi laju Dia bergerak laju sebab apa? Sebab dia ada tenaga yang banyak. So dia kena dapat tenaga yang banyak tu. So dia akan jadi positif. Okay? And as I promised, we are going to use algebraic method. So let's go into our algebraic method. How do we use algebraic method? Untuk buat algebraic method, kita kena refer pada equation yang kita nak. Refer. Saya cakap refer je tau. Saya tak cakap saya nak mula dengan dia. Kita akan refer pada equation yang kita nak. So, kita akan tengok pada benda pertama dari kiri bergerak ke kanan. Okay? Benda pertama yang saya nak adalah C6H6 gas, satu biji duduk di kiri. So, kita pun cari C6H6 gas duduk kat mana? C6H6 gas duduk kat sini. Nampak? Tapi saya nak dia sebelum arrow. Okay, by the way, check dululah satu biji. Okay, satu biji cukup ah. Saya nak dia duduk sebelum arrow. Sekarang dia ada di selepas arrow. Apa yang kita buat? Main jari dia dah. Dia main dah jari dia. Okay, betul lah tu. Jari tu betul. So, kita pun tukarlah jari tu. Okay, dia tukar. So, salin balik equation tu tapi tukar tempat. C6H6 gas, kita ubah jadi C6H6 liquid. Dan guys, apa jadi pada value? Adakah kekal positif? Tak. Dia akan jadi negatif. Negatif. Dan kat sini, tak macam soalan suran tadi lah. Perlu tak tulis balik delta H apa tu? Boleh tulis, tak salah. Tapi tak tulis pun tak apa. Letak value terus pun saya terima. Okay? Saya nak senangkan kamu. Saya tak pernah ajar benda yang menyusahkan kamu. Okay? Benda yang saya ajar tu adalah benda yang betul dan paling simple yang saya boleh terima. Okay? So, selesai kat situ. Seperti yang saya janjikan, one equation, we only use one time. So, jangan gatal repeat balik equation tu. Okay? So, from 3 equation, you only left down to 2. Next. Yang ni dah selesai lah. Okay, yang ni dah selesai. Saya nak benda ni dah selesai. Okay, dah selesai. Sorry. This is what we want. We are done with this. Next, oxygen tak payah tengok dulu. Oxygen is always the last thing. Kita akan tengok benda yang tak repeat banyak kali. Kenapa saya kata oxygen is the last thing? Kat sini oxygen, okey lah, boleh lah. Kalau nak tengok oxygen pun boleh lah. Okay, nak tengok oxygen pun boleh. Biasanya kita takkan tengok benda yang ada repeat 2 kali. Contoh benda yang repeat 2 kali tu, perasan tak? Water. Water H2O liquid, H2O liquid. Repeat 2 kali kan? Okay. Lagi, CO2 gas. CO2 gas tak ada. Okay, CO2 gas kita dah tak ambil. So, contohnya water repeat 2 kali kat sini. Water tu adalah orang last kita tengok. Tak payah tengok dia dulu. Okay, kita tengok yang special, yang duduk seorang. So, oxygen gas. Oxygen gas 15/2. Alright, saya nak 15/2 oxygen gas. Duduk sebelum arrow. So, carilah oxygen gas duduk kat mana? Oxygen gas duduk kat sini. Ada 15/2 biji. Ada duduk di sebelum arrow. Perlu ubah apa-apa? Dan bila kamu kata tak payah ubah apa-apa sayang, arrow ni letak sama. Sebaris. Supaya kamu nampak siapa yang akan duduk sebelum arrow, salin balik 100%. Supaya kamu nampak siapa yang duduk sebelum arrow, dan kamu nampak dengan jelas siapa yang duduk selepas arrow. Okay? Kamu nampak dengan jelas dan value ni tak payah ubah. Salin balik, tak perlu darab, tak perlu bahagi, tak perlu buat apa. Okay? And then, we are done with this equation. Potong je. Bila dah guna tu, nanti dalam exam pun sama. Dah guna kan? Potong je.
Alright, pangkar, potong, buat je. Tak guna dah benda tu. Okay, next. Sekarang kita tengok pada water. Alright, kita tengok pada water. So, if you look at your water right now, kita takkan tengok pada H2O liquid. Alright, tapi kita tengok benda yang kita nak, H2O gas. H2O gas kita, check, saya nak 3 biji, saya nak duduk selepas arrow. 3 biji H2O gas duduk selepas arrow. Cari H2O gas kita duduk mana? H2O gas saya duduk sini. 3 biji tak? Tak. So kita buat apa? Darab Times 3. Times 3. Kita letak pula 3, kita darab 3. Dan value pun kita darab 3. Tu benda pertama. Check bilangan tu benda pertama. Selepas check bilangan, check kedudukan. Lepas bilangan, kita check kedudukan. Is our H2O gas sitting after the arrow? Yes. So perlu terbalikkan? Tak payah. So kamu akan darab 3 dan salin balik. So selepas darab 3, arrow masih sebaris ya sayang, arrow masih sebaris. Kamu akan dapat 3 H2O liquid forming 3 H2O gas with the value of darab 3 positive 44.0 times 3. Setakat ni, are we still together? And then, your life is easy. Alright? And then your life is pretty easy over there. 1 second, tempat tak cukup, so I want to delete something. Oh, okay. Alright. So, when you are done already, what you need to do next adalah, time ni adalah highlighter yang mahal yang hang beli tu. Highlighter mahal-mahal yang hang beli kat Co-op tu boleh guna. Alright, hampa kan suka beli highlighter mahal-mahal tu kan, boleh guna. Or lately, pastel color. Oh, pastel color punya strength. Kita pun pastel color lah. So, highlight benda yang kita nak dalam equation yang kita nak. Cari balik benda-benda ni dalam bawah ni. C6H6 gas. C6H6 gas sebelum arrow 1 biji. 15/2 oksigen gas sebelum arrow duduk kat sini. Next, saya nak 6 CO2 gas. 6 CO2 gas selepas arrow. Saya nak 3 H2O gas selepas arrow. Highlight benda yang kita nak dulu. If you are wrong at this step, this is the step where you determine whether you are right or wrong. Okay? If the things that you want is not at the correct position, if the things that you want adalah bilangan yang salah, hang salah dah weh, buat balik. Okay, hang salah dah tu, buat balik. Next, when you're getting this already, the next thing that you do, kita potong benda yang tinggal. Kita kena cancel off benda yang tinggal. Kenapa Miss Wong insist sangat-sangat that your arrow must be aligned? Supaya kita boleh nampak siapa duduk di kiri dan siapa duduk di kanan, siapa duduk sebelum dan siapa duduk selepas. Sebab kita nak cancel off C6H6 liquid. Cancel, cancel. Satu reactant, satu produk. Cancel. 3 H2O liquid. Cancel, cancel. Nampak? So, at the end of the day, benda yang kamu kena dapat adalah on the side before the arrow, yang tinggal hanya adalah benda yang kita nak. Tambah dengan 15/2 oxygen gas. Benda yang selepas arrow pun sama, hanya adalah benda yang kita nak. Tambah 3 H2O gas. Are we together? Buat sama-sama tak? Okay. Nampak? And what would be the final answer?
the delta H reaction over here will be equals to semua ni ya. Kamu tambahkan semua ni. Negatif 33.6 tambah. Alright, tambah. Semua ni. And you will get your final answer. Kalau ikut matematik logiknya, saya rasa jawapan negatif. Betul? Suren say yes. Naili say yes. Hani say yes. Okay. Arif, are you there? Yes, madam. Yes, miss. Yes. Answer? Bukan semua orang patut tengah kira ke? Ha, Arif? Saya ajar slow kot. Saya rasa semua orang done kira. Kita ada 3 kawan. Kita ada tiga sekawan. Afif? Afif? Ya, madam. Answer? Tak nak bagi? Tak ada jawapan, tak nak bagi. Negative and the unit is in kilojoule. Agree? Thank you. Okay. Lepas buat dua-dua cara, cara mana yang kamu prefer? Practice that method tapi make sure kamu boleh buat dua-dua cara sebab jangan hanya buat algebraic method. Mentang-mentang Miss Wong kata algebraic method can solve all the question. Apa pun apa lagi algebraic method je lah kita belajar. Oh, don't do that stupid thing. Because we have question in the final stated before by using energy cycle. Memang pernah keluar dalam exam. Sayang, kalau saya boleh ajar satu je, saya tak buat kelas malam dah, saya ajar satu je. You get what I mean? Alright? Kalau boleh, saya buat dah. Okay? Saya still ajar sebab benda ni penting. Practice. Soalan pun tak banyak. Dia akan keluar every year. Born-Haber cycle, Hess's law akan keluar every single year. Calorimeter. Dia akan keluar. Wait, chapter tu hang belajar apa? Hang belajar 3 benda ni je kan? Calorimeter, Hess's law, Born-Haber cycle. Lepas tu nak keluar soalan berapa markah? Kalau tak silap saya 15 ke 17 saya tak ingat. Hang rasa 17 soalan tu dia nak keluar apa? Calorimeter sahaja. Come on, don't be stupid. Dia akan keluar every year sebab kamu hanya belajar 3 benda ni. Okay? And do me one favor. Kenapa saya bincang soalan 1 dengan 2? Sebab soalan 1 dengan 2 dia tak bagi equation. And untuk kamu dalam exam, soalan 1, 2 adalah dikira soalan susah. Sebab kamu bermula dengan kamu tulis equation dari awal. Okay? So kalau Hess's law keluar soalan macam ni, soalan 3 macam ni, sayang, patut salah tak? Hang main susun-susun je kan? Alright, hang main susun-susun je. Tak patut salah. So I'll keep the question 3 and 4 to you. Very simple because you only need to rearrange the equation to what you want. This is what I want. So, tengoklah apa yang saya nak. Saya nak N2H2 liquid, N2H4 liquid. Cari N2H4 liquid kat mana? N2H4 liquid duduk kat mana? Mana dia? Saya tak jumpa pun. Oh, ada salah. Ni liquid ni. Ni liquid. Ni liquid. Sorry. Check your question. Start.
Hydrazine. Hydrazine is a liquid. Yes. Bawah yang salah. Atas betul. Hydrazine is a liquid. Sorry. Okay. Dan sebelum kita ni, nampak tak hydrazine wujud 2 kali? Do we start this question with hydrazine? No. Kita move on to oxygen. Nampak tak oxygen wujud 2 kali juga? So do we start with oxygen? Kita cari benda yang hanya wujud sekali. Antara benda yang hanya wujud sekali adalah nitrogen gas. Nitrogen gas dalam soalan ni adalah satu-satunya orang yang hanya wujud sekali. So this is the first equation that you will rearrange. Nampak? Dan cuba tengok benda ni. Kita buat soalan ni sama-sama. Okay? Siapa yang tak buat lagi, kita buat sama-sama. Yang saya nak adalah nitrogen. Kita kena check 2 benda kan? Kita kena check bilangan. Kita kena check kedudukan. So check bilangan. Saya nak 1. Guys, I only want 1 nitrogen gas. How many do I have? 4. So everything divide 4. Termasuk semua ni. 2 akan jadi 2/4. Yang ni akan jadi 3/4. Yang ni akan jadi 1. Yang ni akan jadi 3/4. Next. Adakah dia duduk di side? Adakah dia duduk di bahagian yang kita nak? Selepas arrow. Setuju? Okay. So tak perlu terbalikkan lah. Apa yang kita buat? Arrow. Letak arrow dulu. Supaya arrow tu semua selari nanti. Letak arrow kat tengah-tengah. Kita hanya perlu salin balik yang before arrow dan bahagi 4. So selepas bahagi 4, 2/4. Jadi 1/2 lah. Amonia. Gas. Tambah dengan 3/4 N2O gas. Kat sini dapat 1 nitrogen gas. Tambah dengan 3/4 H2O liquid. Dan value dia negatif 1010 bahagi 4. Together? Okay. Selesai yang tu. Kita bergerak pula kepada satu lagi. Alright, saya tak habiskan pun soalan ni. Tak habiskan, tak done, nanti nak masuk down habit. Next. Which equation is the next equation? Which one do you think? Yang mana akan jadi next untuk saya cari, untuk kita susun balik? Cara nak buat. Kita dah kata dah, pacik ni repeat. Oksigen pun repeat. Betul? So mana satu lagi? Nampak tak? Water. Okay. Water lagi banyak. Tak boleh dah. Water lagi banyak. Betul? Okay. So, cara kita dalam equation ni, equation bawah yang kita dah nak. Yang ni yang betul dah yang kita nak. Dalam equation bawah ni, saya hanya nak nitrogen gas. Betul? Amonia. Adakah amonia benda yang kita nak? Tak kan? Tengok equation atas. Ada amonia? Aku tak nak amonia tu. So kalau tak nak amonia, bermakna amonia perlu dipotong. Right? So, kita cari amonia duduk mana? Amonia yang satu lagi duduk di sini. Okay? Tapi konsep kita kena terbalik. Adakah kita nak dia? Kita tak nak dia. Kita nak potong dengan pacik ni. So, bilangan kena samalah. Saya kena jadikan amonia ni 1/2 juga. Setuju? Saya kena jadikan amonia ni 1/2 juga. So, daripada 2, macam mana nak jadi 1/2? Bahagi berapa? Bahagi 4. Thank you jari-jari anda yang sanggup angkat tangan dan tunjuk 4 tu lah. Saya rasa macam taklah kering sangat hati saya. Saya rasa kan semua kelas pagi kita kena cancel dan tiap-tiap hari kita buat kelas malam. Kelas pagi tu saya tanya apa pun hampa jari pun tak tunjuk, muka pun tak tunjuk, hampa buat dek je kat aku.
Tapi at least kelas malam hang tunjuklah 4 tu tadi. So I feel good though. So we divide everything by 4. So 2 akan jadi 2/4. Okay. Yang ni akan jadi 1/2 darab 4. So akan jadi 4/2. Yang ni akan jadi 1/4 bahagi 4 kan. Yang ni akan jadi 1/4. Okay. Dan sayang, dah letak value-value tu. Kita nak amonia duduk sebelah sebelum arrow atau selepas arrow? Sebelum. Sebelum. Kamaru nak duduk sebelum arrow. Kita nak atau tak nak amonia tu? Kita tak nak. So kalau tak nak, kita nak dia bertentangan arah atau kita nak dia duduk pada kawasan yang berbeza atau kawasan yang sama? Berbeza. Beza. So kita kena terbalikkan dia. Betul? Hampa tadi guna jari ni kan, aku pun guna jari hampa lah. Kita terbalikkan dia. So apa yang kita buat sekarang, arrow masih kena sebaris, kita terbalikkan dia. Semua benda yang duduk di produk, kita bawa ke reactant. 1/4 N2H4 liquid. Okay. Tambah dengan 1/4 H2O liquid. Benda yang duduk di sebelum arrow kita bawa ke sana. 2/4 akan jadi 1/2 amonia. Gas. Tambah dengan 4/2. Bermakna 2 lah. 2 oksigen gas. 4/2, 2 lah kan. So yang ni, apa jadi pada value kawan-kawan? Masih kekal negatif? Tak. Dia akan jadi positif 1/3 bahagi 4. Setakat ni, are we together? So, what I'm trying to show you over here is, sometimes you cannot always go with what we want. Sometimes you need to check with what we don't want. Okay? You need to check with what we don't want. Benda yang kamu nak potong tu pun adalah hints kamu. Okay? So, selesai dengan ni. Equation done. Okay? So, I hope you can see kenapa dia kena bahagi 4. I hope you can see kenapa dia jadi positif. Kita terbalikkan dia sebab kita nak dia bertentangan arah. Kamarul, kita tentang arah sebab benda ni adalah benda yang kita tak nak. Kita nak potongkan dia. Okay? Dan we have 2 more equation. Ladies and gentlemen, we have 2 more equation. So, equation 2 dengan equation 4. Which one you want to proceed with? Dua. Iza kata 2. Kata 2. Iza, kenapa 2? Sebab nak buang N2O. Sebab nak buang N2O. Sekali lagi, kita tengok benda yang kita tak nak. Nampak soalan ni? Dan good news and bad news. Semua soalan tutorial kamu untuk Hess's Law dan Born-Haber Cycle adalah soalan partial. Sebab dia tak keluar benda lain. Dia keluar benda ni je weh. Semua latihan ni adalah soalan partial. So dia ada 2 jenis soalan. Soalan yang dia bagi equation, budak akan rasa soalan yang bagi equation senang teacher. Dia dah bagi equation. Perasan tak soalan yang dia bagi equation, dia banyak lagi ubah-ubah. Lepas tu banyak lagi darab bahagi. Betul tak? Berbanding dengan soalan yang dia tak bagi equation, soalan yang kita tulis equation, kita kena tulis equation tu. Tapi calculation dia straightforward je. Do you realise that? So dia ada kebaikan dan ada keburukan lah. Depends on mana yang kamu boleh buat. Tapi budak saya dua-dua keluar apa pun hang kena boleh buat lah. So betul lah apa yang Iza cakap. Kita akan tengok. Yelah bukankah? Come on guys. You can do it. I'm sure. So apa yang kita nak tengok adalah N2O4. Kita tak nak N2O4. Kita tak nak N2O4. So nampak tak nombor dia? Yang saya ada sekarang 3/4. Yang ni semua betul dia tau. Yang ni semua tak boleh ubah dah. Yang ni yang betul. So yang saya nak potong adalah 3/4. So ask yourself, kamu akan buat apa pada value ni?
daripada 1 nak jadi 3/4. Oi, darab 3/4 je lah. Betul. Alright, darab 3/4. Perlu terbalikkan dia? Perlu. Terbalikkan dia. Nampak? Okay, kamu sambung saya tak sambung dah. Alright, kamu sambung saya tak sambung dah. Okay. And the last equation, my tips for you in the last equation adalah kamu akan tengok pada hydrogen gas. My tips untuk last equation kamu adalah kamu akan tengok pada bilangan hydrogen gas sebab macam saya cakap soalan ni adalah kita fokus pada benda yang kita tak nak. Alright, sebab hydrogen gas pun sama, kita tak nak, kamu akan cancel off hydrogen gas based on your equation yang ada kat depan mata. Nanti tak ada lagi hydrogen gas, tak ada lagi sebab hydrogen gas duduk kat sini, perasan tak? So kamu dah selesaikan equation kedua, baru kamu akan buat dan kamu akan dapat untuk equation keempat nanti, equation last. I can give you the final answer. I can give you the final answer. I think the delta H final answer for this is -622.5 kilojoule. So you can try and see whether you can get it or not. Okay, you can try and see whether you can get it or not. Okay? Alright. Boleh? I love Hess's Law when I was a student. I really love this chapter when I was a student. You basically only memorize a few things. You only memorize the equation, you can answer the rest of the chapter. Tak best ke? Daripada hang belajar mau konsep dulu. Dari awal belajar benda lain, lepas tu hujung tanya benda lain, lepas tu belakang tanya benda lain, lepas tu kena ada definition. Yang ni tak ada weh. Tak ada explanation. You only memorize one thing. You get the equation right, you get everything right. And yang lain untuk saya, yang ni potong-potong je weh. Hang tak rasa best ke benda ni? Hang potong-potong je, hang main susun potong-potong je, hang susun je. I love this chapter when I was a student because I'm not smart. So yeah, I really love it. Soalan 6 pun saya bagi jawapan sahaja. Soalan 6 saya rasa jawapan dia. Kalau tak silap saya ya, kalau jawapan saya salah bagi tahu. Enthalpy of combustion. Enthalpy of combustion saya adalah negatif 2060 kilojoule per mole. If it's wrong, then let me know. Kalau semua orang tak dapat, then bagi tahu. Saya pun kira tadi je. Okay. Saya dapat negatif 2060. Alright. Okay. Any question about this? Ngam-ngam 1 jam. Any question? Semua macam bau 1 jam ke? We are not done yet. Don't worry. The night is still very young. I end the class now also hampir gosip pasal Miss Wong je kan? So untuk mengurangkan dosa-dosa hampa, baik saya sambung kelas lah. Yelah. Kerja hampa buat apa? Kerja hampa gosip malam-malam. Macam-macam pun boleh gosip. Alright. Budak saya tak, budak saya baik je. Kan Kamarul kan? You need a lot of papers for this. Kertas A4 preferable. You need a lot of papers for this. And we are going to do it together. Alright? And I will show you again kenapa saya suka. Sangat suka yang ni. Sebab tak ada benda lain, dia fix. Pretty much fix. Okay, pretty much fix. Teori tak ada. Tak ada slide teori pun kalau kamu tengok. Terus kepada calculation dah tak ada slide teori pun. Tak ada perkataan, tak ada explanation, nothing. Alright, nothing. So it's fun because you don't need to explain everything. So in von Haber cycle, there are a few enthalpies yang kita akan guna. And this, I would say the 6 enthalpies that we have on the screen right now is the only 6 that we have. Dengan kata lain, kita takkan ada combustion, kita takkan ada neutralization, kita takkan ada hydration, kita takkan ada solution kat sini. Semua yang tu dah berlalu dah. Alright, semua yang tu dah berlalu.
Combustion neutralization kita banyak guna kat calorimeter. Okay. Lepas tu solution, combustion, benda yang lain-lain tu kita banyak guna kat Hess's law. Okay. Kat sini we come back to only hanya 6 ni. Before I move on, just a very kind reminder, because we'll be playing a lot with it, adalah kedudukan 1 mole pada siapa. Okay, because when you play around with that, 1 mole adalah sangat penting. Your 1 mole of the ionic solid formation means the 1 mole is sitting on the product or the reactant. Baca semua duk pandang tepi dah. Product is the 1 mole of the product, or I would say the product over here is actually our ionic solid. Betul? Our solid. Next, the enthalpy of atomization of a metal. Atomization lah, ignore je metal tu. Again, the 1 mole is siapa? Product, reactant? Product, sekali lagi. Thank you. And gaseous atom kamu. Okay, if you remember your gaseous atom. Next, atomization pun sama, masih adalah 1 mole pada produk sebab masih adalah atomization. So, gas atom. Okay. Ionization energy for the metal. Ionization boleh ada first IE, boleh ada second IE. Sangat-sangat jarang, tapi boleh ada, kita boleh sampai third IE. Okay. Alright. Saya nak bincang sedikit pasal IE. Saya tak sure kamu ingat ke tak, tapi saya yakin saya pernah bagi tahu. Kalau magnesium, contohlah kita akan banyak guna magnesium hari ini. Kalau magnesium first IE akan jadi Mg plus gas, buang 1 elektron. Saya tak ingat value ya, saya letak random je. 100 kilojoule. Saya letak random je tahu, ni bukan value dia. Okay. Next, second IE adalah Mg plus gas, jadi Mg2 plus gas. Tambah 1 elektron. Katakan value dia jadi 500 kilojoule per mole. Okay. Soalan saya, yang ni adalah first IE, yang ni second IE. Kalau soalan hanya bagi ionization energy of magnesium, dia tak cakap first atau dia tak cakap second. Alright, that means dia adalah untuk Mg, gas, jadi Mg2 plus terus. Okay. Setuju Nampak beza Saya padamlah third IE tu. Kita jarang guna. Kalau keluar third IE tu, hampa memang hampa tak solat tu Hampa buatlah solat apa pun. Hampa kalau keluar sampai third IE tu, aku tak tahu nak kata lah. Okay. So far, sepanjang saya mengajar, kecuali quiz yang saya bagi dalam final tak pernah keluar lagi lah. Alright, dalam quiz tu sebab saya, I'm horrible as always. Okay. Tapi kalau keluar dalam final, hampa memang aku tak tahu nak kata. Okay. So, that is my first IE. That is my second IE. Dan yang ni hanya IE. Soalan saya. What would be this value? Ada kelas yang saya rasa ada kelas yang saya ajar, ada kelas yang saya tak mention. Tak ingat pun kelas mana yang saya ajar. 600. Adila kata 600. Oh, kelas hang lah yang saya ajar. Positif 600. Ataupun kita darab. Boleh darab tak? Tak boleh Alright, kita tak boleh darab sebab setiap kali elektron yang dibuang, tenaga yang digunakan adalah berbeza. Sebab tu dia wujudnya first IE, second IE, third IE and so on. Dan kita tak boleh darab. Kita hanya boleh tambah macam Fadila kata tadi. Dia akan jadi positif 600 kilojoule per mole. Nampak? So, ionization energy. Apa yang Miss Fong nak bagi tahu kat sini, sayang satu je. Ionization energy bukan tempat yang kamu main darab-darab. Faham? Kita takkan darab apa-apa di ionization energy. Is that clear? Okay, dia tak boleh darab. Okay. Next, electron affinity of the non-metal.
electron affinity adalah terbalik dengan ionization. Kalau ionization adalah jadikan dia positive ion, electron affinity adalah jadikan dia negative ion. Contoh, Cl gas tambah elektron jadi Cl minus gas. That is electron affinity. Okay? Alright. Cl dia hanya sekali kan? Okay, kita guna oksigen pula. Oksigen boleh 2 kali. So, oksigen gas, 1 biji, kecil sangat ke? Nampak ke? Nampak? Nampak? Okay. Oksigen tambah 1 elektron jadi O minus gas. Okay. Lepas tu, yang kedua, oksigen minus tambah elektron sekali lagi jadi O2 minus gas. Okay. Nampak tak konsep dia macam ionization energy? Alright. Dan sekali lagi saya nak tanya. Boleh tak darab? Boleh darab tak? Tak boleh ya. Yang ni akan jadi first EA. Yang ni akan jadi second EA. So kalau soalan bagi adalah oksigen gas tambah 2 elektron jadi O2 minus gas, sayang EA kat sini bukan tambah. EA kat sini akan jadi first EA. EA huruf A besar. Sorry. A besar. Oh God. A besar. EA kecil, activation energy. EA besar. Dia akan jadi first EA tambah second EA. Okay? Nampak? So, kenapa saya explain yang ni? Kita akan guna semua ni. So, berhenti di sini. Alright? Yang lain tak boleh main darab-darab. Kalau kamu nak tips yang saya boleh bagi, yang akan main darab-darab, sebenarnya 2 ni je. Alright, kamu akan tengok, kamu akan faham nanti bila saya cakap. Yang akan main darab-darab 2 ni je. Ionization tak boleh. Electron affinity tak boleh. Alright, formation dengan lattice sangat jarang. So yang akan main darab atau bahagi yang kamu kena tengok number of mole tu sebenarnya adalah atomization sahaja. So jangan rasa benda ni susah. Okay? Selesai? Okay. Selesai, dah faham 6 enthalpies ni dan kita move on. Tell me one thing. What are the similarity? Cari benda yang sama. Saya besarkan sedikit. I'll give you a few minutes. Dalam nota kamu pun ada, tapi dalam nota kamu dia duduk atas bawah. So kat sini saya letakkan dia duduk kiri kanan. Cari apa yang sama. Saya nak kamu nampak benda yang sama dulu. Anybody want to say anything? Anything that you realize is the same? Adakah value-value dia berbeza? Perasan tak value dia semua sama? Okay. Kita labelkan dulu apa value-value tu. Okay. First and foremost, kita tengok value negatif 413 kilojoule. Kita tengok yang ni. Okay. Kita tengok 2 ni. Nampak tak arrow dia? Tengok yang energy cycle dulu. Daripada solid sodium tambah dengan gas chlorine dapat 1 mole NaCl solid. So can anybody tell me this is which enthalpies?
Formation. Thank you, Afiq. Alright, formation. Saya cakap dah, weh, kena kelas malam. You're giving response even though not audially. Alright, tapi mulut hang gerak, jari hang gerak, saya okay lah. Yang tak jawab tu saya assume kamu gerak. Okay. I hope you realise that is your formation. Next, kita tengok value positif 107.8. Positif 107.8. Okay. Saya nak tengok pada enthalpy diagrams. Kita tengok pada enthalpy diagram. Nampak tak? Ada dua benda. Alright. Arrow naik ke atas. Ada dua benda. Tapi perasan tak? Klorin tak berubah. Klorin kekal kan? So, kita hanya tengok pada siapa yang ubah. So, solid sodium jadi gas. Solid sodium jadi gas. So, can you tell me what is this value? Delta H, atomization. Betul? Nampak dah? Yeah. Okay. Next, kita tengok lagi value. Positif 495.4 kilojoule. Positif 495.4 kilo. Alright? So, kilojoule sama juga. Klorin tak berubah sekali lagi. So, benda yang tak ubah, tak payah tengok. Kita tengok benda yang berubah. Alright? Kita fokus pada benda yang berubah. Benda yang tak berubah tu, biarkan dia sayang. Benda yang tak berubah ni, biarkan dia. Kita identify yang berubah tu. Yang berubah adalah ni, setakat ni. So, daripada sodium, gas, jadi sodium positive gas. Can you tell me what is that? Ionization energy. Ionization energy of sodium. Dan kat sini kamu akan nampak lagi jelas. Na gas, jadi Na plus gas. That is my ionization energy. Nampak dah flow kita guna tu? And what are we doing over here? Berhenti dulu kat sini. What are we doing over here is only one thing. We are changing the element. We are changing this element all the way to gaseous ion. All the way to gaseous ion. Realize that? That is what are we going to do in every single question. Setiap satu soalan, apa yang kita buat, kita akan tukar elemen tu kepada gaseous ion. That's it. Tak percaya, kita tengok non-metal. Alright, kita tengok, kita ubah, kita tengok non-metal. So, kita tengok pula positif 121.3. Positif 121.3. Perasan tak sekarang yang berubah, sodium remain. Sodium remain. So, the one yang berubah adalah half chlorine gas. Jadi, gaseous atom chlorine. Can you tell me what enthalpy is that? Nurin kata atomization. Apa kalau nak buka mic cakap tu, berat sungguh. Tapi bila masuk bilik nak gosip tu, laju. Alright, thank you. So you have your enthalpy of atomization over here. Agree, class? And like I say, our process, apa yang kita nak buat sayang, seperti yang saya janjikan, saya nak tukar elemen ni kepada gaseous ion. Saya nak tukar elemen ini all the way down to gaseous ion. So, sekarang saya dah jadi gaseous atom. Saya nak jadi gaseous ion. Dia nak jadi negatif. So, dia kena ambil negatif 34.8, negatif 34.8. Adakah kita panggil dia ionization energy? Kita panggil dia apa sayang? Kita panggil dia electron affinity. Electron affinity. Nampak? Boleh ke sayang? So far so good? Alright. I told you I love this chapter because I'm freaking lazy. And you know what? The same thing we are going to repeat for the another 1 hour.
Hang lepas 1 jam, hang akan lukis benda ni at least 4 kali. Hang tak boleh buat bond hybrid cycle minggu depan. Masa UPS aku ketuk kepala hang sampai pendek. Final keluar bond hybrid cycle, hang tak boleh buat. I will flush your head into the toilet, you know what? And I will pour acid. So that I can see what is inside your brain. Okay? Remember what are you doing now. And the last but not least, you realize that you will have the presence of your lattice energy. You will then realize that you have your presence of your lattice energy because you will have the ion. You will have the ion, like I promised, the gaseous ion. You will have the gaseous ion to your ionic solid compound. Makes sense? So, all right, before we move on to the calculation a bit, calculation senang je. If you can get this calculation, tutup mata je. I hope you realize that what are we doing? Tak payah saling apa, dengar. We are moving from formation. Okay, we are moving from formation. First thing, mesti mula dengan formation. Nampak tak? Miss Wong highlight yang formation. Kedua, atomization of the metal. Benda yang sama tau, kiri kanan tu. Alright. Next, ionization of the metal. Okay. Yang keempat, kita ada 6 je. Kita dah masuk yang keempat dah. Atomization of the non-metal. Atomization of the non-metal. 4 dah. Yang kelima, electron affinity of the non-metal. Same thing. Last but not least, lattice energy. Boleh? So are they different things? They are the same thing. But we draw them in a different method. And sama macam Hess's law, kenapa ajar dua-dua? Sebab soalan boleh request. Okay? Sebab soalan boleh request. Dan kalau soalan tak request, ask yourself, yang mana senang? Kalau soalan tak request kamu nak buat, yang mana senang? Yang mana simple lagi? Energy cycle, betul? Nampak? Sayang, jangan gatal punggung. Kalau soalan tak minta enthalpy diagrams, kalau soalan tak minta enthalpy diagram, this is what we go for. Faham? Melainkan soalan minta enthalpy diagrams ataupun soalan bagi enthalpy diagram, then you need to understand what is that. Okay? And talking about your enthalpy diagram, kita nak fokus enthalpy diagram sedikit sebelum saya move on. Okay? Just a bit. In the enthalpy diagram for you to understand, alright, kita balik kepada enthalpy diagram sedikit. Enthalpy diagram yang kamu akan pening. Sebab energy cycle dia senang je. Enthalpy diagrams, macam mana kita nak tahu dia adalah what enthalpies? Tadi, macam mana kita nak tahu dia adalah enthalpy apa? Kamu kena tengok pada perubahan. You need to focus on the changes. Jangan cari apa yang sama. Faham? Alright, soalan tutor kamu ada tau. You need to name the enthalpies. Soalan pertama kalau tak silap saya. So you need to name the enthalpies. How do you name the enthalpies? How do you know that is atomization of siapa? Tengok yang ni. Alright, tengok yang ni. Make sense? Okay, faham? Alright, find the changes. Contoh yang ni. How do I know that what is this? So tengok before and tengok after. Cari yang mana berubah. Yang sama tak payah tengok. Yang sama tak payah tengok. Cari apa yang berubah. Cari apa yang berubah. Nampak? Compare before and after. Find the differences. Make sense? Okay. And to avoid that you are sleepy, we are going to start off with exercise. Papers. A lot of papers. We are going to start off with potassium bromide, KBr solid. And I want to do the hard one first.
So kita lukis enthalpy diagram terlebih dahulu. Okay, good news and bad news adalah enthalpy diagram kena mula dari bawah. So kertas kamu kena ada mula dari tengah lah ataupun bawah daripada tengah pun tak apa. Okay, kamu kena mula dari bawah. So, how to draw enthalpy diagram? First and foremost, kamu akan mula dulu dengan paksi. This axis adalah energy. Okay, hanya enthalpy diagram sahaja ada paksi, energy cycle tak ada. Okay, dah. Next. Dah. Next, satu line di bawah sekali. Satu line di bawah sekali. Lukis untuk K, tulis untuk KBR. Garam yang kita nak. Okay. Good news. Formation sentiasa negatif. So formation untuk KBR, arrow sentiasa ke bawah. Arrow ke bawah, menuju ke dia. Alright, menuju ke dia. Letak satu line. Kena ada satu line ni. Kamu kena tunjuk daripada siapa jadi KBR. So, the first one, kita mula dengan formation tadi. Seperti yang saya janjikan, kita kena mula dengan formation. So, formation daripada apa? Daripada potassium solid dengan Br2 liquid. Is this thing balanced right now? No. Shafi say no. No. How to balance it? 1/2 untuk Br. Thank you, Ilyana. Ilyana ke Syahira panggil? Tak tahu tapi hang lah. Tunjuk jari. Saya cakap dah, saya tengok apa. Saya tengok apa. Okay? Alright, so you have this. Agree? Okay, good news ya. Formation mesti negatif dalam soalan Born-Haber cycle. Okay? So, bila dia adalah negatif, arrow mesti ke bawah. So, selesai yang tu. Next, kita bergerak dan kita settlekan untuk logam. Kita settlekan untuk logam. Alright? To make your life easier, kamu boleh letak arrow tu kat potassium. Tak ada masalah. Tapi, bila kamu salin, tak boleh hanya salin dia. Kamu tetap kena salin orang yang tak berubah tersebut. Orang yang tak ubah tu still kena ada. Okay? So, the first step, ataupun the second step, the second enthalpy. Tadi formation the first one. The second enthalpy, can I know apa dia? Atomization. Atomization. So kalau atomization, what happened to the potassium solid? Turns into gas. Potassium gas. To gas. Thank you. Nampak? Second question. Perlu darab apa-apa? Tak. Kenapa tak payah? Masih adalah one more. Thank you. Saya akan bagi soalan yang bukan one more nanti. Jangan risau. We always have tough question. Alright. Next. Kita tak selesai lagi pasal logam. Kita masih duduk kat potassium. Masih cerita pasal logam. Sekarang dia dah jadi gaseous atom. Kita akan naik. Jadikan dia ionization energy. Betul? So, saya jadikan potassium gas yang tak berubah kekal. Yang tak berubah tu hang salin je lah sayang. Main salin-salin je. Copy paste, copy paste, copy paste. Yang tak berubah duduk diam-diam. Naik duduk atas dulu. Tak berubah lagi. Sekarang, potassium gas akan jadi anyone? Potassium ion. K plus. K plus. K plus. Fasa, Syafiq? Gas. Masih kekal gas. Jangan tinggal physical phase. Alright? And that is your ionization energy of potassium. Okay? Yang ni atomization of potassium. Alright? Macam jahat je semua colour sama. Aku tulis balik colour lain kat apa. Macam no life gila kan? Sedih je. Delta H formation of KBr. Delta H atomization of K. Ionization energy of K.
Nampak meriah sikit kan? So next, yalah, color brings you, color bring a bit things to your life. Next, are we done with the metal? No, not done yet with the metal. What else? Can we do K2 plus? Do we need to do K2 plus? No, we are done. Betul, we are done. So, selepas we are done with the potassium, we move to the Br. When you move to the Br, alright, dia masih arrow ke atas. Atomization masih arrow ke atas. Kita akan start turunkan arrow bila electron affinity. Alright, atomization masih naik ke atas sebab dia masih adalah energy required. Dia masih positif. So, naik ke atas untuk Br. Alright, yang ni line panjang. Yang ni line panjang. K plus tak berubah sekarang. K plus salin balik tak berubah. Br, half Br2 liquid. Separuh Br2 liquid means berapa biji Br? 1, 2. 1. Alright. Malas dah nak tunjuk jari kat aku, semua nak buat dah. Pandainya apa? Br gas. Alright, dia akan jadi Br gas 1 biji. Next question. Enthalpy of atomization ini perlu darab 2 atau tak perlu darab 2? Ataupun perlu darab separuh? Perlu darab separuh? Nazin doubt. Nazin, perlu darab separuh? Hani, perlu darab separuh? Hani say no dah. Fadilah? No, yes? No? Alia? Alia say no. Tio? No. Nazin, yes or no? No. Nazin kenapa no? Dia ikut kawan je tu. Why no? Because enthalpy of atomization, 1 mol jatuh kat siapa, Nazin? atomization Produk. So produk kamu berapa sekarang? 1. So perlu darab separuh? Soalan kawan-kawan? Menjawab soalan? Alright, tak perlu darab apa sebab kita tengok pada produk. Produk kekal 1. Okay? Alright, moving down. Alright, moving down because we are moving to electron affinity. Nampak tak ada line? Kenapa saya panjangkan line tu? Sebab saya akan tarik daripada line ni pula turun. So, apa yang akan kekal? Yang kekal adalah K plus. K plus pula tak berubah sebab kita bermain dengan Br pula. So, Br kat sini akan jadi Br minus gas. See that? Dan dia akan jadi apa? Dia akan jadi electron affinity of Br. Setuju? And what is the last arrow? What is the last arrow? Lattice energy. Thank you. So far, so good. Do I have anything other than the 6 enthalpies? As I promised? No. Alright, we have nothing other than the 6 enthalpies. Okay, we have nothing other than the 6 enthalpies. See that? Alright, very simple. Sangat simple. Ada soalan? Saya tak ajar calculation. Sebab saya akan tunjuk calculation tu nanti. If you can do this right, your calculation hanya adalah vector. Calculation kamu hanya adalah vector. Alright? So kita akan tengok calculation nanti. Jangan risau. Settlekan yang ni dulu. If you can get this right, you're super good. Alright?
Satu lagi, sekali lagi saya nak enthalpy diagram juga. Alang-alang kita buat enthalpy diagram, kita buat enthalpy diagram dari awal sampai hujung lah. Calcium chloride, CaCl2. Ada dua-dua ni best. Ada dua, ada tu syok. Okay. Okay, still we are going to do it together. Don't worry, I will leave you. Masih sama, kita akan ada paksi Y dengan energy. Kita akan mula line di bawah of your calcium chloride solid. Before that, before you start, can we take a quick look back to here? Okay, yeah, just take a quick look. Sayang, apa jadi kalau ni tak ada? Betul tak? Apa jadi kalau saya hilangkan fasa dia? Kamu kutukkan soalan saya. Apa Miss Wong bagi soalan ni? Mana saya tahu dia ubah jadi apa? Bayangkan saya bagi soalan, kamu dapat soalan dan tak ada benda ni. Betul atau salah? So, boleh tinggal fasa? Weh, Han tahu kenapa saya suka benda ni? You construct the diagram only. You construct the diagram only, tak masuk calculation lagi. Berapa arrow? Setiap satu arrow, satu markah. Oh, of course, dengan syarat, ladies and gentlemen, of course dengan syarat, pakcik ni betul lah. Semua benda atas arrow tu yang patut ada dengan betul, dia betul lah. Yang tu Han dapat markah lah. Kalau hang salah satu pun Han tak ada markah lah. Kenapa saya suka bond Haber cycle? Dia takkan lari daripada 6 enthalpies yang saya ajar. Kamu akan repeat. Tak percaya, kita akan buat soalan kedua. Kita akan repeat benda yang sama. Tapi setiap satu arrow, satu markah. Nampak? Kenapa boleh hilang markah tu? Kenapa boleh tak buat? Tak masuk calculation lagi. Calculation 2 markah kot biasanya. Okay? Sangat senang. Alright? So, over here. Calcium chloride. Let's see calcium chloride. First equation ataupun first enthalpies. Anybody? What do I start off with? What should I start off with? Enthalpy of formation. Enthalpy of formation. Thank you, Idham. Lama tak dengar suara hang. Aku ingatkan hang tak ada dah. Enthalpy of formation. Thank you, boy. Enthalpy of formation of calcium chloride. So, saya pun adalah arrow saya. Dan kita akan mula dengan calcium solid tambah dengan chlorine gas. Setuju? Okay. Cepat sangat bagi. Patut tanya apa tadi. Laju sangat pula dah. Second enthalpies. Anybody? Kecuali Syafi. Dia nak buka mic dah. Syahira? Come on, you're answering correct already. Atomization. Atomization of calcium ke chlorine? Calcium. Calcium. Enthalpy of atomization. Yang ni panjang, tak boleh panjang sangat arrow saya. Alright. Kita akan bergerak kepada enthalpy of atomization of calcium. So, saya akan dapat apa perubahan yang berlaku. Saya dengar Arif buka mic tadi. Arif? Minrui? Minrui? Yes, Miss. Yes. What is the changes? From calcium solid to calcium gas. From calcium solid to calcium gas. Any changes to the chlorine mineral? Nothing. Nothing. Salin balik. Bukan nothing ya. Hang jangan tinggal kosong. Next. Let me ask semua menti saya. Olivia? Yes, Miss. What's the next?
Ionization. First ionization. First ionization. Very well. First ionization, Olivia said. First ionization of calcium. Very good. And I have kecuali Suren. Who is the other guy? Kecuali 3 orang. Afiq, Arif, semua tu. Fazana? Yes, Miss. What is the changes? Calcium ion. Calcium ion berapa positif? What is the charge? +1. +1 only. Thank you. Ion, we have 2 charges, so make sure you mention the charges. Okay. Next. Lepas tu, I think I have Aina Anis. Betul ke? I remember we have 2 Aina, tapi tak ingat Aina seorang lagi. Aina pertama, Aina Safia. What's next, Aina? But enthalpy of atomization of chlorine. Okay. Aina say enthalpy of atomization of chlorine. Any other option? No? No? Iza say no. Iza, what? Oh, Hani say no. Hani what? Hani geleng sampai tak berhenti ni kepala dia. Second ionization Hani? energy. Second ionization energy. Tiba-tiba Hani suara lelaki keluar. Jangan terkejut, yang tu bukan Hani. Yang jawab tu Syafi. Alright? So, we have second ionization energy of calcium. Alright? Kita ada second ionization. Aina, kenapa ada second IE? Sebab calcium boleh jadi Ca2+. Alright? So, kita wujudnya second ionization energy. So, dia jadi Ca2+ gas. Chlorine masih tak berubah. Okay. Setakat ni, are we still together? Nampak dah? Madam, I have a question. Yes. Can we just write IE for Ca and make it from Ca gas to Ca2+? Or must we write first and second? Suren tanya, saya contohin je saya contohin je, jangan buat raya ni, tengok je. Suren tanya, boleh tak saya buat terus like this? Daripada calcium jadi Ca2+ dan saya hanya letak IE of calcium. Boleh atau tak boleh depends pada soalan. Kalau soalan hanya bagi IE of calcium, saya bagi contoh Kalau soalan contoh bagi ionization energy of magnesium, dia hanya bagi magnesium sekali je. Kita tahu magnesium akan jadi Mg+, magnesium akan jadi Mg2+, betul? Tapi dia hanya bagi sekali. Dan kita akan buat cara suren. Kita buat sekali je. Okay, kita akan buat sekali je. Naik terus. Tak payah darab, tak payah apa. Kita naik terus jadi Mg2+. Tapi, if the question, Suren, giving you in this format. First IE, second IE. Right? They give you 2 different value. You must separate the step. Clear? Okay, boleh? Alright. Jawab soalan? So, we back to the separate one lah. Suren, we back to the separate one. Okay, next. Balik kepada Aina Safia tadi. So, Aina, right now, can we move on to the enthalpy of atomization yang Aina cakap tadi? Yes, we can. Yes, we can. So, we are moving from the calcium to the chlorine. So, right now, calcium yang tak berubah. Alright, chlorine berubah. Aina, how many, or how do I write the chlorine product? Aina, how do I write the chlorine product? Cl gas. Sahaja? Aina, sahaja? Cl gas sahaja?
1/2 Cl2 gas. Okay. Tak payah salin. Tak payah salin apa. Syairah tak payah highlight. Tak payah padam apa. Saya tulis je. Jangan salin apa yang saya tulis for the next minute. Aina kata 1/2 kat sini. Yes or no? Kita patah balik ke bawah. Guys, kita patah balik ke bawah. We go all the way down to here just now. Saya nak kamu tengok balik. Kenapa kita tak letak 1/2 tadi? Kenapa kita tak letak 1/2 tadi? Kita perlu tak 1/2 tu? No. Kita tak perlu. Sebab apa kita tak perlu? Why we don't need the 1/2? Because we need 2 chlorine. Right? So in the other words, your equation starting from here, your equation starting from your formation is already balanced. The only thing that you can change is the one that you write, the new one. The one that you goes up. Yang tu je kamu boleh ubah. So can I tambah 1/2 kat sini, Aina? No. No. So how can Aina balance this equation now? Come on. Oi, tak balance kat bawah, balance kat atas lah. Bawah tak boleh letak 1/2, atas letak 2 lah. Betul? And the problem arise. What is the problem? The product must be 1 mole. Product must be 1 mole if you are using enthalpy of atomization. Very good. But right now, we need the 2 mole. Agree? Since we need the 2 mole, we cannot change the 2 mole. But what can we change? Oops. 1 more calcium. Kita times 2. Setuju ke? Setuju ke? Okay setuju Alright. Okay. Dah? Setuju Nampak dah Alright. So, kenapa saya cakap statement ni tadi? Okay, if you remember, kenapa saya cakap statement ni tadi? Ingat saya cakap, saya highlight, saya cakap yang ni yang boleh main darat-darat. Okay, yang ni yang kamu boleh main darat-darat. So yang ni lah yang kamu kena tengok, saya perlu darat atau tak. Bijak sikit dah. And don't worry. Paling susah dalam bond Haber cycle dah keluar. Ni lah paling susah dalam bond Haber cycle. Tak ada dah. Tak ada dah. Okay, tak ada dah. So jangan risau. Same thing. Alright. Turun ke bawah. Okay. Kamu akan ada your electron affinity untuk chlorine. So since kita tengah cerita pasal chlorine, calcium tak berubah macam biasa. Kamu akan ada 2 Cl minus gas. Okay. Kat sini. Saya nak cerita sedikit balik kepada electron affinity. Soalan saya, electron affinity kat sini darab 2 atau tak darab 2? Tips. Cl gas jadi Cl minus dengan tambah 1 elektron tertinggal pula elektron aku. Alright. That is your electron affinity.
Sekali lagi saya tanya. Tadi Syaira semua duk geleng. Darab 2 atau tak darab 2? Darab tak? Darab 2 tak? Still tak darab 2? Okay. Saya nak bezakan sedikit ya. Kalau saya ada klorin, gas, tambah elektron, jadi Cl minus gas. Berbanding dengan saya ada oksigen gas, tambah elektron, jadi O minus gas. Dan saya ada O minus gas, tambah elektron, jadi O2 minus gas. Ingat tak contoh ni yang saya bagi tadi? Dan saya kata yang ni tak boleh darab. Yang ni tambah. First EA, second EA. Betul? Yang ni tambah. Yang ni tambah sebab saya tambah 2 elektron. Saya jadi daripada oksigen gas jadi O2 minus. Right guys? Okay. Tapi yang atas, this is the only EA. Satu EA dah. But this EA only produce 1 Cl minus. How many Cl minus do we need right now? Betul? So katakan EA saya adalah positif 100 kilojoule. Oh sorry, negatif. First EA adalah negatif. Negatif 100 kilojoule. So kalau saya bebaskan negatif 100 kilojoule untuk hasilkan 1 Cl minus. And guys, saya hasilkan 2 kat sini. Sekali lagi. Darab 2 atau tak darab 2? Dah start mengangguk? Agree? Jujur, nampak ke? Okay eh? Alright? Alright, like I said, the hardest has passed. That's it. This is the hardest part already. Nothing else. I promise. Alright, I promise. Okay, tak ada dah. Ni je. So, last but not least, your lattice energy. Last but not least, your lattice energy. Okay? Ingat apa yang kita cakap ni sebab nanti kita akan jumpa balik soalan yang lebih kurang sama. So, last but not least, your lattice energy. Okay? So, tempat yang Miss Wong nak highlight for this one, for this question when you have a calcium chloride, bila kamu ada CaCl2, CaF2, whatsoever lah. Benda yang akan berlaku adalah kat sini. Your atomization akan darab 2. Your electron affinity untuk klorin akan darab 2 sebab kamu nak hasilkan 2 mol. Kamu hasilkan 2 mol. Okay, tenaga yang dia bagi hanya untuk 1 mol. Sekarang kamu nak hasilkan 2 mol. So, kamu darab 2. Make sense? Okay, boleh? Soalan setakat ni? No? I'll give you option right now because it's 10:15 already. It's either I take another 30 minutes about, alright, it's either I take another 30 minutes or you see me again on Saturday night. Pretty simple, right? The choice. I don't think you want to see me on Saturday night. Or do you want to see me again on Saturday night? Option 1, we do it, we continue for a bit more. Option 2, you see me on Saturday night. Choose now. Now. Okay. Alright, kita continue je eh. Okay, next. Saya nak buat benda yang... Oh, tadi calcium chloride, sekarang calcium fluoride. Sama je, tak payah repeat. Chloride tukar fluoride, sama je. So, how do we answer this question? Okay, how do we answer this question? Nampak tak construct the Born-Haber cycle? So, can we use the energy cycle method? Huh? Can I? Can use energy cycle method? Born-Haber cycle. Wait. I read the question again. Construct the Born-Haber cycle for the formation of calcium chloride. Okay, Born-Haber cycle. Born-Haber cycle means dua-dua boleh guna. Kalau dia minta enthalpy diagram sahaja tak boleh.
Okay, kalau dia minta enthalpy diagram sahaja tak boleh. So, yang ni, calcium chloride, lebih kurang sama je dengan calcium fluoride ni. Nampak tak value-value dia? Alright. So, value yang kita kena darab 2 tadi, jangan lupa, fluorine kita darab 2. Sebab chlorine tadi kita darab 2. Electron affinity kita darab 2. Sebab saya dah bincang lah tadi kenapa darab 2. So, can you see that? You just simply put in the value into all this area. Do you realize that you only need to put in the value over here? Alright, you just put in the value yang dia bagi tu. Kamu masukkan value, kamu masukkan value. Alright, kamu masukkan value, kamu masukkan value, kamu akan dapat apa yang kamu nak. Boleh? So, saya nak masuk kepada calculation a bit. Sorry. Kita akan masuk kepada energy cycle dulu sebelum calculation. Can I go for magnesium fluoride? Yang ni pun magnesium chloride. Magnesium fluoride, magnesium chloride. Tadi kita dah buat chloride, so kita buat fluoride. Okay. I want to show you the energy cycle method. Tapi sekali je, kita buat satu contoh je. Kenapa buat satu contoh je? Sebab energy cycle lagi senang. Saya suka energy cycle senang. Okay, sama, we will start off with formation. Okay, macam biasa, kita akan start off with formation. Good news, tak payah start kat bawah, kita start kat atas terus. Kita akan mula dari atas. Your enthalpy of your formation adalah magnesium solid tambah dengan fluorine gas, hasilkan MgF2 solid. Okay. That is the enthalpy formation. Alright. Nabila Natasha. First thing, next thing, what do you do? For magnesium. Okay. So, daripada magnesium turun ke bawah sahaja. Turun ke bawah sahaja. Magnesium gas. Alright. And that is my enthalpy of atomization. Nabila tadi. Kena darab 2 tak Nabila? Tak perlu. Tak perlu. Oh, by the way, saya lupa nak tanya. Equation ni balance tak? Dah. Dah Okay. Irham kata cepatlah. Miss Wong aku dah lapar dah nak pergi siapa ni. Okay, kita cepat sikit. Alright. Next, Irham. Next, what do you do? Irham? Ionization energy. First or second? First. First. Gigil juga tak nak bagi apa lompat. Alright, first IE. You will then get your Mg plus gas. Alright. Next, yang saya tak dengar lagi suara hari ni. Syahir, are you there? Syahir? Syahir bye-bye dah. Baca doa semua dah jadi awal dah. Alright. Next. Anis Syuhada. Yes, please. What is next? Second ionization energy. What would be your product? Mg2 plus gas. Mg2 plus gas. Okay, good. Next, we move on to Aliza. Nampak sedih je Aliza? Hi, come Aliza. Enthalpy of atomization of Mg2 plus.
Enthalpy of atomization of Mg2+. Bukan dah atomize ke tadi? Magnesium dah sampai gaseous ion dah sayang. Magnesium dah sampai gaseous ion dah. Magnesium dah selesai dah weh. Magnesium dah duduk kat sini dah. Dah gaseous ion dah. Baru nak enthalpy of atomization. Biar betul. F2. F2. Buat apa? Atomization. Atomization. Alright. Soalan yang sama. Isu sama macam tadi Aliza. Atomization. Sama dengan soalan Aina tadi. So, produk dapat apa? F2. 2F2. One F2. 1F2. Gone case. Ada talian hayat? Lifeline? Anybody want to help? 2F. 2F. 2F gas. Jangan tinggal gas tu. 2F gas. Thank you. Next question. Are we done for this enthalpy? Suren say yes. Shaira say no. Are we done? Tio say no. Olivia terus bangun tengok. No, madam. No. Okay, no. Tak jadilah pula. Okay. So, what is not done yet? Enthalpy times 2. Thank you, Mimi. Your enthalpy kena times 2 because you are forming 2 mole of the fluorine gaseous atom. Perfect. Enthalpy. Alright. Next, kita sambung kepada electron affinity forming 2F minus. Turunkan ke bawah terus. Alright. We are forming 2F minus gas. And that is my electron affinity. Are we done? Again. Afiq dah nampak, Nazin dah nampak, Syafiq pun dah nampak, Adila pun dah nampak, kamu dah perasan, we are not done yet, betul? Kita kena darab 2. Nampak ke kawan-kawan? Do you realize we are repeating the same thing for the past 1 hour? And some of your friend is already very boring. Olivia is already got, are we done? Alright. Alright, Aliza dah memang tak ada dah. Aliza gone case, some of your friend is already gone case, not to mention yang tak buka. Yang saya panggil tak pernah nak jawab. And lattice energy going up all the way. Okay? That is your lattice energy. So, ask yourself, mana lagi senang? Betul? Perasan tak yang ni tulis lagi kurang? Sebab benda yang sama tak payah repeat, kan? Dan kita tak perlu kisah arrow ke atas atau ke bawah sebab semua arrow akan ke bawah, ke bawah, ke bawah. Last je ke MgF2, last ke MgF2. Perasan tak? Tak payah fikir banyak. Tulis formation, atomization, ionization, atomization, electron affinity, lattice energy. Habis. Kan? Alright, dia tak ada isu sangat. So, kalau soalan tak minta enthalpy diagram, yang tadi tu, yang nama tadi tu enthalpy diagram. Kalau soalan tak minta enthalpy diagram, tak payah gatal punggung. Faham? Alright, tak payah gatal. So, how do we solve this question? Yang ni adalah magnesium fluoride. Saya dah sebenarnya buat untuk kamu dah ni. Saya pilih ni, magnesium fluoride ni. I have drawn for you. Kerja kamu, masukkan value je. Kerja kamu masukkan value je, nampak tak? Oh, masuk value dan tengoklah perlu darab atau tak perlu darab lah. Okay? But, one last thing before we move on to calculation. I want you to think about this and tell me about this next week
in the class, in the first hour, the first thing that we will discuss is this, before we go into your topic 3. Okay, before we go into your topic 3. All right. I want you to think about apa itu bond dissociation energy. Fikir-fikir kan? Fikir-fikir kan? Alright. Kenalah bagi homework sikit. Alright. So, I hope you can see that. And last but not least, the things that I want to end today, like I promised, I only can take extra half an hour just now. So, saya kena habis 10:45. I don't want to drag too long. The last thing is, how do we solve the vector? How do we solve the vector? I don't know whether you realize or not, no matter which one we are talking about, arrow yang bertentangan arah adalah formation. That is your formation. That is your formation. Kita tengok arrow formation sikit dah. Saya jadikan dia full screen. That is your formation. That is your formation. Realize that? Perasan tak? Semua arrow going against it. Pusing, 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 jumpa. Nampak? Pusing, jumpa. Pusing, jumpa. Nampak tak? So, Born-Haber cycle punya calculation, easy. Sebab Born-Haber cycle punya calculation, delta H formation mesti jadi perkara rumus. Dia akan sama dengan hasil tambah semua benda. Tambah, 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 tambah semua value yang kamu ada. Nampak? Dan berakhir dengan lattice energy lah, of course. Nampak? Okay. Question? So, untuk soalan Born-Haber cycle, Hess's law tadi saya bagi jawapan akhir. Untuk Born-Haber cycle, in the other way round, kamu kena bagi jawapan akhir kat saya dalam kelas next week. Okay, I will call any random name. Kamu kena tunjuk jawapan kamu on the spot, on the screen next week. Most likely kita akan jumpa face to face. I don't know yet. Kalau kita jumpa face to face, good luck and all the best kalau kamu tak buat. Okay, question so far? Question so far? I have meeting to go in. I think ada meeting pasal